Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah semua, selamat datang. <laughs> okay, uh, allah kita mulakan uh, kita punya perbin uh, perbincangan ilmu petang ini dengan uh, umur kitab Al-Fatihah. Okay, baik. Uh, selalu biasanya orang mulakan dengan perkenalan diri, betul? Jadi, Uh, pertama-tama. Nama saya Muhammad uh, Amin Mu'azzib Ismail uh, daripada Universiti Sains -Sain Islam Malaysia dan sekarang uh, saya sedang uh, menjalani internship lah di Japan Lawat Center di sini. Tengok benda pun boleh. Okay baik. Uh, petang ni saya nak menyambung uh, uh, perbincangan ilmu setelah sahabat saya sebelum ini uh, Amin uh, pasal bahasa Arab. Jadi hari ni petang ni saya nak buat satu tajuk tajuk di mana membincangkan uh, uh, perkara yang sama tapi itu ubah sikit. Okey itu apa tajuk saya? Boleh tengok kalau ada dekat poster boleh tengoklah poster dia. Itu pendidik pendidikan membina tamadun Jepun sebagai contoh. Uh, hari ini kita nak tengok pendidikan bagaimana sistem pendidikan yang ada dekat Jepun ni dan bagaimana kita nak uh, terapkan kita cuba ambil apa yang baik kita boleh untuk uh, dibawa kepada negara kita Malaysia. Okey apa kita cubalah Okay, yang pertama apa saya uh, key point yang boleh diambil ambil. Yang pertama saya nak ini saya nak bentang tentang uh, saya nak ceritakan tentang sistem pendidikan di Jepun. Yang kedua pengubalan undang-undang pendidikan di, uh, di, sini. Yang ketiga perkembangan pendidikan lepas perang. Yang keempat pencapaian pendidikan Jepun. Yang kelima perbandingan dan keenam analisis SWOT. Yang ketujuh faktor kebangkitan Jepun. Yang kelapan cadangan untuk Malaysia dan uh, sembilan fakta-fakta yang adalah. Jadi kita Allah kita mulakan. Okey, kalau yang ada mau masuk tu jemput kita dengar sama-sama. Alhamdulillah kita ambil masa. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kalau kita tengok uh, selepas uh, perang dunia kedua, Jepun ni masuk a uh, masuk uh, sebabkan uh, lepas uh, perang pada tahun 1945. Uh, perang dunia kedua ketika itu Jepun kalah macam kita tahu telah dibom a uh, dua tempat Nagasaki dan Hiroshima selepas kejadian tu uh, boleh dikatakan uh, Jepun ni masuki uh, zaman gelap di mana ekonomi hancur lauk inflasi kebuluran uh, pembangunan dan sebagainya masyarakat pula ketika itu uh, ada pasca trauma di mana mereka melihat uh, kepada uh, bahawa peperangan ini tak membawa apa-apa melainkan kepada kemusnahan semata-mata jadi kalau kita tengok hari ini berbalik daripada zaman dahulu uh, sebelum ini hari ini Jepun bangkit, Jepun bangkit menjadi salah satu kuasa besar dunia uh, kalau kita boleh sebagai ekonomi dia sendiri sebagai in, uh, infrastruktur uh, infra dia sendiri bangunan-bangunan dia, tradisional dia apa yang dibawa kepada dunia adalah antara yang terbesar jadi uh, apa yang kita boleh lihat kunci dalam pembinaan negara ini uh, sendiri yang pertama adalah pendidikan dia sendiri Okay, baik kita mulakan yang pertama kita akan melihat sistem pendidikan di Jepun. Kalau kat Malaysia kita tengok uh, pendidikan macam biasalah mula ke tadika, uh, sekolah rendah, sekolah menengah universiti dan sebagainya seterusnya lah. Begitu juga, uh, begitu juga di Jepun tetapi di Jepun ini dia uh, dimulakan dengan pendidikan wajib. Pendidikan wajib di mana pendidikan uh, sekolah rendah itu selama 6 tahun dan sekolah menengah rendah selama 3 tahun adalah wajib. Ha, kalau kita tengok kerajaan Jepun mewajibkan semua rakyat dia lelaki perempuan ke uh, uh, tempat mana pun kawasan bandar ataupun pedalaman adalah diwajibkan kepada semua orang. Yang kedua subjek pula subjek macam biasalah uh, yang belajar di semua sekolah-sekolah di Malaysia sama juga macam sekolah-sekolah di lain tempat lain bahasa Jepun uh, matematik sains uh, bahasa Inggeris dan lain-lain itu juga curriculum, tapi yang uniknya di Jepun ini kurikulum uh, mereka mementingkan satu cara. Kalau kita tengok uh, Jepun ni terkenal dengan ada uh, adab, ada adab, adab dan sifat sasiah mereka. Jadi sebenarnya uh, dari mana perkara ini dibentuk? Kalau kita lihat uh, um, uh, kerajaan Jepun sendiri ataupun daripada uh, sudut uh, dia punya curriculum yang dibin dirancang oleh kementerian adalah bermula dengan sasiah pendidikan disiplin perwatakan uh, karakteristik seorang pelajar seorang murid seorang individu itu sendiri di mana uh, fokus akademik mereka dan kekurangan mereka dibina, uh, adalah mementingkan kepada pembentukan sahsiah kalau kita tengok sendiri kan macam semua dah tahu semua dah tahu insyaallah uh, yang sekolah kat Jepun ni dia tak ada apa tak ada tukang cuci uh, siapa tolong cuci kan kita tengok kalau datang Jepun memang bersih sebab apa sebab mereka sendirinya yang membersihkannya. Hmm. Okey, selain tu kalau ciri-ciri khusus kalau kita boleh tengok daripada sistem pendidikan Jepun ni sendiri yang pertama adalah dia hormat. Hormatlah kepada guru sebab kalau uh, kalau kita biasa tengok cerita-cerita ataupun drama kan dia pun ada macam satu standard kohai dan senpai. Ha, macam. maksudnya bukan Uh, bukan untuk uh, memberi uh, bahawa kau ni lebih tinggi daripada aku, kau ni lebih rendah aku, tidak Tapi itu untuk menunjukkan bahawa uh, seorang itu perlu ada rasa hormat Kenaikanan kepada hormat di sini kepada orang lain Okay, yang seterusnya Kalau tadi kita dah tengok pada pendidikan sekolah menengah Seterusnya pada pendidikan universiti Kalau uh, pada uh, kerajaan Jepun Universiti ini ada satu satu apa, pusat pembelajaran, pusat pembelajaran yang uh, mereka ni mementingkan bagaimana penghasilan selepasnya. Kalau kita tengok, uh, kalau kita tengok antara syarikat macam kita kenal uh, Toyota daripada Jepun kan, syarikat kereta, automotif uh, banyak menyumbang kepada penghasilan kurikulum uh, itu sendiri. Kalau kita tengok uh, surat khabar yang ada akhbar yang saya baca daripada internet uh, syarikat Toyota dia menyumbang kepada satu sekolah di Indonesia dengan harapan dapat memberi uh, sumbangan dan sumangan uh, dan supaya mereka ini dapat uh, beri latihan lanjutan untuk mendapat pen, uh, pendidikan lebih baik dan seterusnya diserap untuk syarikat itu sendiri. Okey, seterusnya uh, yang kedua apa kita boleh lihat ini adalah pengubalan undang-undang pendidikan. Sebenarnya kalau kita tengok apa yang dibawa sistem pendidikan uh, di, uh, di Jepun ni adalah berasal daripada uh, resolusi Meiji Iaitu bermula pada tahun 1866, ha, dah lama dah Sampai sekarang masih guna lagi kan Jadi uh, resolusi uh, Meiji ni apa dia? Resolusi, uh, resolusi Meiji uh, Revolusi Sama kot, <laughs> Meiji ni adalah di mana dia menekankan era pemodenan dengan uh, dengan membuka semula border-border Jepun kepada masyarakat luar. Sebab sebelum ni uh, Jepun ni dia tertutup. Dia tak nak terima uh, kebudayaan, tak nak belajar daripada negara-negara maju ketika itu seperti Eropah, Jerman, Perancis dan sebagainya. Jadi apa yang dicuba oleh bawa oleh ma maharaja ini adalah di mana menerapkan dasar uh, menyuruh dalam aspek kehidupan itu merangkumi politik, uh, ekonomi dan sosial dimana mereka membuka membuka kembali uh, apa border mereka kepada luar untuk menerima dan belajar menimba ilmu daripada luar. Sebab kalau kita tengok sebelum ni pun uh, waktu zaman uh, sebelum uh, apa zaman Meiji sebelum ni zaman uh, zaman sebelum perang dunia ketika itu Jepun tak ada maju sangat pun. Sama aja macam kita. Kata malas ah ha, gitulah macam tu. Ah uh, tapi disebabkan revolusi inilah mereka berjaya bangkit dan uniknya mereka bangkit ini tanpa melupakan budaya mereka sendiri maksudnya mereka memelihara kebudayaan, adat budaya semua ini dibawa bersama-sama kemajuan mereka tak tak tinggal belakang jadi kalau tengok yang pertama ada undang-undang pendidikan asas pada tahun 19 yang digubal pada tahun 1947 yang mana saya telah saya sebutkan tadi pendidikan ini adalah wajib pada semua tak kisah kepada lelaki kepada wanita semua adalah wajib. Jadi akta ini telah disemak beberapa kali contohnya kalau kita pada tahun 2006 akta telah, telah disemak beberapa kali untuk memastikan nilai-nilai ini -nilai masuk ke dalam pembelajaran adalah adalah seimbang tanpa merestik. Maksudnya sebelum ini kalau kita tengok dasar-dasar pada kerajaan Jepun dia lebih uh, bertumpu kepada ketenteraan ataupun bersifat satu uh, kepada kekaisar uh, kepada kepimpinan kerajaan jadi selepas uh, digubal dasar-dasar ini, maka mereka lebih bersifat terbuka terbuka untuk mengamalkan, uh, untuk apa? memilih kepada kemajuan lah Okey, jadi apa faktor kebangkitan Jepun so, kalau kita tengok pada Perang Dunia Kedua kan Jepun hancur sebagainya memiliki impak besar, tamparan hebat bukan sahaja kepada Jepun sendiri, tetapi kepada seluruh dunia antara ketika itu sebab uh, um, bom man, bom atom salah satu senjata senjata yang dahsyat lah pernah digunakan dalam sejarah umat manusia mengorbankan ribuan nyawa bukan sahaja bangunan tapi tumbuhan alam sekitar dan uh, kesan tu memberi jangka panjang bukan kejap tu je jangka panjang sebab radiasi dan sebagainya sehingga hari ini pun kalau kita uh, tengok kepada kawasan-kawasan yang terkena apa, uh, impact tu sendiri masih ada lagi uh, kesan-kesan mereka kita dapat lihat apa yang berlaku dan mungkin ada keturunan-keturunan yang masih hidup hingga hari ini dapat menceritakan kepada kita apa sebenarnya realiti yang berlaku pada hari itu jadi Jepun uh, pada dasar ketika itulah mereka sedar bahawa mereka perlu bangkit bukan hanya uh, daripada uh, ketertaraan persenjataan sepatu mata tapi mereka memilih kepada pendidikan pada tahun 1945 mereka uh, melakukan uh, pemulihan dan mereka mula fokus kepada teknologi dan sains, inovasi, kreativiti dan pendidikan sepanjang hayat. Sebab okey kalau seterusnya um, industri mesti panjang kan pasal pendidikan dan semua. Jadi betul ke jadi ke apa yang Jep Jepun cuba buat ni? kalau kita tengok Eko, uh, Jepun uh, berjaya mencapai ekonomi kedua dunia sehingga tahun 1990-an. Ah uh, nampak hasil daripada apa yang dia uh, iaitu pendidikan. Jepun ni menjadi mengubah uh, daripada struktur ekonomi negara mereka hingga akhir berjaya menjadi kuasa besar ekonomi kedua pada tahun hingga 1990-an. Dan menurut uh, dia satu indeks kajian dilakukan oleh Big mana tenaga kerja di Jepun ni menikmati kadar gaji sejam yang tertinggi di dunia. Ah, ha, kalau sini kalau Malaysia, uh, Malaysia berapa? Apa ringgit macam tu kan? Tapi uh, kalau kat Jepun ni mungkin kita boleh harap lebih lah sebab kalau kos hidup mungkin uh, di sini pun mm, lebih tinggi dan uh, pembayaran gaji pun lebih tinggi seimbang. Seterusnya kuasa besar teknologi ha, macam, macam kita kenal lah macam uh, pencapaian Jepun sendiri dalam bidang otomotif, bidang teknologi, bidang elektronik kan, bidang games uh, semestinya. Kalau kita tengok uh, Nintendo, apalagi Panasonic, semua barang-barang kat rumah kita pun kadang kita sedar daripada daripada buatan Jepun sendiri. Maksudnya mereka ni dia berjaya capai satu tahap di mana mereka berjaya bangkit setelah mengalami uh, mengalami uh, apa? satu peristiwa yang uh, amat teruk dan berjaya bangkit hingga ke tahap tertinggi pada hari ini. Seterusnya, daripada pendidikan sendiri kalau kita tengok uh, satu kajian telah dibuat, uh, mereka Jepun ni telah berjaya membuktikan bahawa pendidikan ini adalah kunci penting di mana uh, kajian hari uh, hari ini menunjukkan bahawa kadar literasi literasi kadar membaca di sini hampir mencapai 100%. Uh, maksudnya semua semua individu semua individu di sini hampir boleh membaca dan uh, membaca dan membaca buku, uh, bahan bacaan mereka pada setiap masa. Sedangkan Malaysia sendiri pun kalau yang kita tengoklah pada data uh, yang dibuat pada tahun 2024 pada tahun lepas daripada Kementerian Perpaduan Negara itu melalui perpustakaan negara Malaysia PNN hanya mencatatkan rekod 95% sahaja. Malaysia kita kalau kita, kita, kita tengok pun tak tak, tak tak apa tidak pun mencapai kepada tahap literasi sepenuhnya seperti seperti Jepun sendiri. dah sembang panjang ni kan tiba kita kena tengok pula pasal pendidikan sama ayat kita tengok dulu dengar eh. Okey, seterusnya kita nak sembang pasal Uh, perbandingan Jepun dan Malaysia Sebab so, apa kita, uh, saya bawa uh, pendidikan, pendidikan nak seman pasal sistem pendidikan ni kat sini sebab so, yang pertama daripada pencapaian yang saya telah ceritakan tadi saya harap uh, kita boleh ambil manfaat lah kita ambil perhatian sama-sama untuk kita bawa negara kita maju bukan uh, bukan kita nak uh, terlalu terikut dengan Jepun tetapi kita ada satu identiti sendiri dengan mengambil uh, mengambil Uh, daripada sisi yang lain. Jadi pertama, kalau kita tengok daripada aspek kurikulum di Malaysia, bagaimana kurikulum sekolah-sekolah di Malaysia dan di Jepun. Yang pertama Jepun ni kurikulum mereka wajib. Yang pertama sekali wajib lah. Sebab uh, depan sekolah pun dalam kuat tiga jenis tu, mereka dah mula dah uh, dalam aktiviti kurikulum mereka, uh, kurikulum mereka. Tapi kalau di Malaysia, um, saya sendiri lah pernah mengalami pengalaman bahawa di Malaysia ni sendiri tiba-tiba curriculum just, uh, just bagi cukup syarat je senang cakap lah, tak berkesan sebab di ikut uh, sekolah-sekolah pun dia tak uh, begitu di titik berat kan ada sekolah yang memang betul dia putihkan kan memang pelajar dia aktif dan sebagainya dia hantar masuk uh, bertandingan uh, tapi ada sekolah-sekolah juga yang just macam ala kadar saja cukup dengan uh, kehadiran pemilihan, uh, pemilihan dan sebagainya jadi seterusnya ciri-ciri budaya. Kalau pada uh, sistem pendidikan di Jepun ni mereka menekankan membawa bukan menekankan dia pun membawa terus membawa uh, apa adat masyarakat budaya mereka iaitu seperti kendo dan judo untuk dibawa kepada uh, kelab kurikulum di sekolah. Sedangkan Malaysia ini di pelbagai di pelbagai etnik ini bawa uh, dan meraihkan semua uh, termasuklah STEM. Okey, okay, seterusnya. Analisis SWOT. Dia tengok. Uh, Jepun ni punya uh, antara kekuatan, kekuatan ni adalah disiplin moral. Mereka punya disiplin yang tinggi. Contohnya budaya menjaga kebersihan sendiri di sekolah. Dan uh, semuanya berfokus kepada pembangunan diri, kerja berpasukan dan pembinaan sasya. Uh, tetapi semua ini uh, bertolak belakanglah dengan kadar, kadar kelahiran mereka sendiri sendirian. Macam kita tahu uh, Jepun ni uh, dia orang tua ramai Tetapi yang uh, bayi yang baru lahir kurang Sebab apa mungkin uh, mereka di sini apa tekanan Tekanan untuk kerja itu uh, menyebabkan pasangan-pasangan uh, uh, Mereka yang, uh, yang sepatutnya kahwin di sini menolak untuk kahwin Mereka lebih memilih hidup sendiri Dan akhirnya menyebabkan ke, uh, penurunan kadar kelahiran di Jepun Jadi kalau yang di luar sana yang mendengar sini Saya harap Janganlah kita tinggalkan perkara ini, buat perkara ini, jom sama-sama kita kahwin Dan supaya <laughs> Supaya kita anak cucu kita cerita mendapat menyumbanglah kepada negara insyaAllah Okey jadi kalau kita tengok pada sudut Malaysia pula uh, Malaysia pula Malaysia ni macam kita uh, terkenal dengan kepelbagaian uh, kepelbagaian budaya dia, kaum dia sendiri sebab Malaysia tu sendiri pun uh, ada tiga kaum utama kan Melayu, Cina dan India jadi Amerika Malaysia kerajaan Malaysia ni cuba menetapkan, cuba membawa uh, memelihara uh, tiga uh, tiga budaya itu kepada dalam uh, sistem pendidikan Malaysia, uh, sistem pendidikan Malaysia. Tapi apa yang kurang kalau kita boleh tengok hmm, macam uh, a ni tak fokus, maksudnya tak bersepadulah mereka punya apa pelaksanaan, kesi, ketidakstabilan dalam kurikulum sering berubah-rubahlah seiring dengan uh, masa. Kita tengok kalau kat tempat yang kini lain, kat sekolah tu lain, kat luar bandar lain, kat dalam bandar lain secara pelaksanaan dia sendiri. Jadi apa kita cadangkan untuk negara kita sendiri adalah uh, kita kukuhkan pendidikan karakter dulu yang pertama. Sebab macam disebutkan dalam ni uh, disebutkan dalam Islam itu sendiri adalah adab itu lebih utama daripada ilmu. Ini sebelum kita nak capai ilmu, kita nak bina ilmu, kita hendaklah uh, bina, uh, kita hendaklah kita bangun, kita bina, kita rancang dengan baik kita punya kita punya adab. Kita banyak, uh, kita punya sahsiah, disiplin, kita bagi bagaimana hubungan kita dengan manusia, bagaimana hubungan kita dengan yang lain. Bagaimana hubungan kita dengan Tuhan itu sendiri. Sebab a uh, Malaysia ni bagus sebab uh, dip, uh, dia uh, Malaysia ini dia uh, negara apa? agama dia menjadikan agama Islam sebagai agama rasmi di Malaysia menjadikan uh, Malaysia ini antara negara terkenal sebagai sebagai yang uh, mendukung Islam itu sepenuhnya. Kalau kita tengok pun uh, ada satu kajian uh, sosial yang dibuat uh, ramai daripada media sosial kita lihat ramai uh, masyarakat uh, muslim di luar sana di Eropah dan sebagainya boleh suka datang Malaysia sebab macam uh, makan-makan halus, makanan halal senang. Uh, cari tempat solat pun senang. Lepas tu uh, uh, kebudayaan di sana uh, di uh, di Malaysia pun adalah uh, maksudnya diversity. Diversity tidak menolak kepada uh, Islam itu sendiri, budayanya. Seterusnya sedangkan untuk malaysia apa lagi kita boleh ambil daripada daripada sistem pendidikan Jepun itu sendiri adalah kita hubung pendidikan dengan industri betul saya tak nafikan yang malaysia sendiri pun dah ada uh, di mana syarikat-syarikat industri sendiri berhubung uh, berhubung kait uh, apa dengan uh, dengan pendidik, uh, sistem pendidikan di malaysia di universiti di sekolah teknikal di vocational tetapi mungkin kita lebih te, uh, kita perlu tekankan lebih lagi di mana supaya uh, supaya graduan-graduan yang lahir daripada sekolah-sekolah institusi, institusi tersebut dapat menyumbang sepenuhnya kepada tenaga mahir negara dan seterusnya memicu kepada peningkatan uh, ekonomi Malaysia jadi, terus saya memanjangkan pasal sistem pendidikan uh, apa yang kita harap sebenarnya daripada sistem pendidikan uh, Malaysia itu sendiri Sistem pendidikan Malaysia ini uh, kita sebenarnya kerjaan Jepun ni uh, kalau itu kerjaan Jepun ini adalah bukan secara ketubu, uh, kebetulan ia dibina atas dasar pendidikan yang kuat satu kita ambil satu uh, apa satu tapak yang kukuh sistem penilaian yang mantap serta budaya kerja keras yang disemai sejak kecil lagi semuanya uh, pendidikan sasiah di Jepun ni adalah dibina maksudnya dia disemai daripada kecil lah kalau kita tengok uh, Jepun ni memang kalau siapa pernah pergi Jepun InsyaAllah semua di rezeki kan Memang kalau kita tengok lalu sekolah tadika ke apa ke Cikgu cikgu dia sendiri bagaimana pendidikan di sana Bagaimana uh, pengarahan kepada Kepada kanak-kanak Kepada semua pelajar Bagaimana teraturnya Dan sebagainya Jadi sistem pendidikan mereka bukan sekadar nak apa nak lahirkan pelajar yang pandai Yang boleh berjaya berperiksaan yang boleh skor skor berangka penuh tetapi membentuk manusia bertanggungjawab berdisiplin dan inovatif. Inilah yang menjadi tunjang kepada kemajuan uh, negara mereka. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia, kita sebagai pelajar, hari ini pun uh, sebagai uh, sesiapa pun individu yang lahir di uh, di Malaysia hendaklah uh, kita ambillah apa yang boleh kita ambil daripada sistem pendidikan Jepun sendiri. Kerana kita kena kan tiru sebetulnya tapi untuk menyesuaikan prinsip-prinsip uh, prinsip-prinsip uh, baik uh, mereka dengan realiti kita ni uh, selepas pembentangan pembincangan pendek ni saya berharap uh, kita semula dapat melihat pendidikan ni bukan uh, seba, uh, sebagai untuk tempat belajar, urus-urus peperiksaan semata-mata tetapi sebagai alat untuk membentuk masyarakat dan mencorakkan masa depan negara jadi uh, ada soalan ke daripada apa yang membezakan sistem pendidikan di Malaysia dan Jepun ok uh, ada satu soalan kita dapat apa yang membezakan sistem pendidikan jadi macam saya cakap tadi lah hmm, yang pertama uh, di Jepun ni mereka mewajibkan sistem pendidikan mewajibkan pendidikan uh, pendidikan dasar lah, di mana sekolah rendah Uh, sekolah rendah selama 6 tahun dan sekolah menengah rendah selama 3 tahun. Itu salah kalau kita tengok daripada Malaysia sehingga 33 lah. Ini Jepun ni mewajibkan uh, mal uh, tetapi Malaysia Malaysia saya tak pasti uh, tak selalunya wajib untuk sekolah rendah tapi sekolah menengah atas tidak. Ha uh, yang lah itu itu perbezaan yang pertama. Perbezaan yang kedua di mana uh, masa itu sendiri maksud kalau kalau Malaysia kita bermula daripada awal Januari lah sebelum ni kalau sebelum Covid daripada awal Januari ada cuti-cuti pertengahan -cuti tahun uh, awal awal semester dan sebagainya dan uh, hingga berakhir hingga Disember cuti akhir tahun tapi berbeza dengan Jepun mereka ni bermula pada bulan April uh, 1 April tu kalau kat sini kalau kat sini uh, kalau kat sini waktu tu uh, waktu bunga sakura mekar lah memang kalau kita lalu jalan-jalan kat Jepun kan bunga-bunga cantik jadi kerajaan Jepun ni uh, dimulakan uh, bersekolahan, sekolah-sekolah mereka di sini diharapkan Supaya diharapkan pelajar-pelajar ini -pelajar dapat ambil semangat Semangat sebagaimana mengkar bunga sakura pada hari itu untuk memulakan uh, bersekolahan mereka Sedangkan uh, di saat yang lain masyarakat-masyarakat uh, uh, di seluruh dunia ketika 1 ketika April itu menyambut April Fool. Ha, macam kita tahu kan tapi di Jepun, di Jepun ni dia mulakan dengan sekolahan iaitu Itu menimba ilmu supaya dapat membentuk sasiah seterusnya dapat menyumbanglah kepada kemajuan diri mereka dan kemajuan negara. Saya harap uh, lepas uh, dapat menjawablah kepada soalan. Seterusnya jika ada penyertaan uh, mulailah tapi di mana saya harap daripada perbincangan yang sebentar ini kita apa kita dapat ambil walaupun sedikit tak banyak pun ambillah sedikit bahawa kita ni uh, perlu belajar, perlu belajar, uh, perlu belajar macam sebelum uh, macam apa ini sampai uh, disebut dalam satu hadis, hadis Nabi, mafhumnya mafhumnya sampai walau satu ayat. Kita cuba belajar, kita cuba ambil. kalau hari ini pun kita cuba kita lalu, mungkin kita boleh berfikir uh, apa, kita melihat kepada pokok-pokok kita langit-langit kebesaran Allah kan kita pula, apa kita boleh ambil bahawa uh, pencipta ini dan sebagainya kita boleh masukkan dalam diri kita dan muhasabah jadi insan lebih baik kemudian hari uh, jadi kalau tak ada penyertaan sekian saja daripada sisi saya pada petang ini uh, saya tutuplah dengan uh, tersebut surah surat as sekian wabillahi taufiq wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekian terima kasih